Okay, so sekarang kita berada dekat subtopik yang paling menarik sekali dalam differentiation, which is implicit differentiation. Okay. Kalau kamu pandai dah basic rules kita differentiate exponent, differentiate trigo, sepatutnya tak ada masalah untuk buat implicit differentiation. And untuk buat implicit differentiation ni pun kamu kena masterkan setiap cara differentiation kita, basic rules kita. Okay, so sekarang kita ada apa implicit differentiation ni? Contohlah kalau saya soalan bagi y square plus 4x equals to 6x square. Okay, contoh soalan bagi y square plus 4x equals to 6x square. Find dy over dx in terms of x dengan y. Okay, in terms of x dengan y. So selalu kita cari dy over dx. Okay, yang kita cari dy over dx ni maksudnya kita differentiate, contoh macam soalan yang sebelum ni lah. Okay, yang ni kita differentiate mana-mana lah, yang ni lah. Contoh kita differentiate y with respect to x. Itu maksudnya dy over dx. Kita differentiatekan y with respect to x. So macam mana pula kalau kita nak differentiate y with respect to y juga? Faham tak? Maksudnya contoh sekarang kamu nak cari dy over dx tapi kamu ada y square plus 4x equals to 6x square. So dalam implicit differentiation apa yang kita buat? Kita akan differentiate satu-satu ni. Okay, differentiate satu-satu benda. Setiap each term kita kena differentiatekan. 4x equals to d over dx 6x square. Okay, so kenapa saya guna merah Tak apalah. So ini differentiate 6x square. Differentiate 6x square with respect to x. Tak ada masalah, kita buat cara biasalah, which is kita dapat 12x kat sini. 12x. Yang ini pun tak ada masalah juga. Differentiate 4x with respect to x, kita dapat 4. So tak ada masalah. Plus 4. Tapi bila kita ada y square, differentiate y square with respect to x. Differentiate y square with respect to x. So macam mana kita nak buat? Tadi kita kata differentiate y with respect to x, kita dapat dy over dx. Jadinya, kalau kamu ada macam ni, apa yang kita buat? First, kita differentiate macam biasa. Differentiate y square, kita ada 2y. Tapi apa yang kita kena tambah ialah dy over dx. Okay? So itu implicit differentiation kamu. Kalau kamu kena differentiatekan y, kita mesti letak dy over dx. Okay. So kita boleh tengok kepada soalan kita. Soalan example 5. So the curve x cube plus y cube equals to kx plus 2y passes through the point 1, negative 1. Okay, determine the value of constant k. So this one is easy lah. Kita nak tahu a constant k kita, just substitute je lah value of x dengan y. So kita ada ini x kita, ini y kita. So kita ada 1 cube plus negative 1 cube equals to k times 1 plus 2 negative 1. So dekat sini kita ada 1 minus 1 equals to 0. So kat sini kita ada k minus 2, which is kita end up k equals to 2. Settle. Okay. So the next one, find the value of dy over dx at point 1, negative 1. Okay, so kita masukkan value of k kita. So kita ada x cube plus y cube equals to 2x plus 2y. So dia suruh cari dy over dx. Instead of kita jadikan y kita subject dekat sini, kita boleh terus buat implicit differentiation. So macam mana implicit differentiation tadi? Kita kena differentiatekan. Each term ni kita kena differentiatekan. Setiap term kena differentiatekan. Yang ni saya tulis je lah supaya kamu jelas apa yang kita buat So differentiatekan setiap term, 2x kena differentiate plus 2y pun kena differentiatekan. Okay, so kita buat sama-sama. Differentiate x cube with respect to x. Okay, dapat 3x square, tak ada masalah, ni buat macam yang sama. Differentiate y cube with respect to x. Y cube. So supposedly kita akan dapat 3y square. Tapi sebab dia y, kita kena letak tambah dy over dx. Okay. Boleh faham Bila kamu differentiatekan y sahaja, mesti tambah dy over dx dekat situ. Okay. So sama dengan differentiate 2x. Differentiate 2x tak ada masalah. Tinggal 2 sahaja. Plus differentiate 2y. Ingat kamu differentiate 2y. Which is kalau differentiate biasa kita dapat 2. Tapi ingat kena tambah apa? dy over dx. Kat sini. Okay.
So itu the first step. The first step is to differentiate each term dalam kamu punya equation tu, dalam kamu punya equation lah. So the second step is to bawa dy over dx, kita jadikan dy over dx kita subject. Okay, so expresskan dy over dx in terms of x dengan y lah. So kalau kamu tengok dekat sini ada dy over dx, kat sini pun ada dy over dx. So kita boleh bawa pergi satu side, 3y square dy over dx minus 2 dy over dx equals to 2 minus 3x square. Okay, so apa yang kita boleh buat dekat sini, kita akan factorizekan dy over dx. Sebab kita nak cari in terms of dy over dx. Sorry, kita nak cari dy over dx in terms of x dengan y. Minus 2 equals to 2 minus 3x square. So kita akan ada dy over dx equals to 2 minus 3x square over 3y square minus 2. Okay. So kalau dia suruh cari implicit differentiation sahaja, ini jawapan kamu. So settle. Tapi soalan ni minta at point 1 negative 1. Okay, so just substitute je lah. So at 1 negative 1, dia substitutekan, kita ada dy over dx equals to 2 minus 3 times 1 square over 3 negative 1 square minus 2. Kita ada 2 minus 3, negative 1, 3 minus 2, 1. So kita dapat negative 1 dekat sini. Okay, boleh implicit differentiation, bila kamu nampak ada y je, tambah dy over dx dekat situ. Bukan tambah lah, letak dy over dx. Okay, so the next question, show that 3y square minus 2 d2y over dx square plus 6y dy over dx square plus 6x equals to 0. Okay, so kat sini ada dua cara. Tadi kita dah ada dy over dx. Dy over dx ni kita dah ada, ini dy over dx kamu. So, ini first cara yang pertama. Cara pertama, kamu ada dy over dx. So, kamu boleh substitutekan terus, dy over dx kamu ada. So, kamu nak cari d2y over dx square. d2y over dx square ni ialah second derivative. So, kalau ini first derivative kamu nak cari second derivative, kita kena guna ada 2 minus 3x square over 3y square minus 2. Apa yang kita kena guna? Bahagi dekat situ. Quotient rule. Okay, kamu kena guna quotient rule. So, kamu boleh cari quotient rule kamu untuk cari second derivative dia and then substitute dekat dalam equation ni, which is supposedly akan equal to 0. Itu cara. Itu cara yang pertama. Okay, so sekarang saya nak explain cara yang senang sikit daripada instead of kamu substituting dy over dx dengan d2y over dx square. Okay, so daripada sini, ini ialah dy over dx equals to 2 minus 3x square over 3y square minus 2. Okay, kita susun sikit. Kita naikkan 3y square. Kita naikkan 3y square minus 2. Ni kita naikkan ke atas So kita ada dy over dx equals to 2 minus 3x square. Okay, so instead of kita substitutekan tadi, substitutekan dy over dx, substitutekan second derivative kita, which is sebenarnya panjang sebab kamu kena guna quotient rule. Kita akan guna daripada sini, kita akan buat implicit lagi sekali. Okay, so kita akan buat implicit lagi sekali. So sekarang kalau kamu tengok on your left hand side kamu ada 3y square minus 2, and then kita ada another expression pula, another term dy over dx. So macam mana kita nak buat benda ni? Nak apply apa? U V, which is kita akan apply product rule dekat sini. So U kita 3y square minus 2, differentiate U. Okay, careful dekat sini, differentiate U 3y square. 3y square ada y. So differentiate 3y square macam biasa, kita akan dapat 6y. Jangan lupa ada dy over dx. So v kita ialah dy over dx. So differentiate dy over dx obviously akan jadi second derivative lah. Differentiate first derivative akan jadi second derivative. Okay, so sekarang substitute dalam kita punya formula. Kita ada v u prime dy over dx times 6y dy over dx, which is kita ada 6y dy over dx times dy over dx, kita akan ada dy over dx square. Okay, plus 3y square minus 2 d2y over dx square. Okay,
Right hand side boleh differentiate macam biasa. Differentiate 2 dapat 0. Differentiate minus 3x square kita akan dapat negative 6x. Okay. So sekarang susun je lah sampai kamu dapat macam dalam bentuk ni. 3y square minus 2 d2y over dx square kita ada kat sini. So kita ada 3y square minus 2 d2y over dx square. And then kita ada 6y dy over dx square which is kita ada kat sini. Plus 6y dy over dx square. And then negative 6x boleh bawa pergi sebelah minus 6x equals to 0. So shown dia kat sini. Okay. So instead of kamu substitutekan dy over dx dengan second derivative kamu dalam function ni, dalam expression ni, dalam equation ni, banyak pula. Kita akan buat implicit lagi sekali. So lagi senang. Okay. Lagi pendek jalan kerja dia. Okay. Okay, so kita tengok soalan example 6 pula. Kita ada given ln square root xy equals to exponent to the power of x plus y. Okay, sama juga bila dia suruh cari point dy over dx. Kalau dalam bentuk macam ni kamu ada something dekat y kamu ni, kita akan apply implicit. Okay, so ln square root xy. Kalau kita nak senangkan kerja kita, kita boleh guna power, kita boleh guna rules of log kamu. Square root xy ialah xy power 1 over 2. So rules of logarithm kamu ni boleh pindah ke depan. 1 over 2 ln xy. Okay, so senang sikit kamu nak differentiate ni instead of kamu kena differentiate square root. Okay, saya bukan buat power rule kat sini. Ramai yang salah faham. Saya bukan buat power rule. Ini ialah rules of log kamu. Okay, rules of log kamu. Rule log. Okay. So ini kita boleh tukar, kita ada 1 over 2 ln xy power, tak adalah ln xy je lah, sebelah kanan ex plus y. Okay, so implicit differentiate satu-satu side, differentiate setiap term. So sekarang kita differentiate 1 over 2 ln xy. So 1 over 2 is a constant, biar jadi constant. Differentiate ln xy, differentiate ln, apa-apa pun dia akan jadi, first dia akan jadi 1 over xy. Okay. Tak cukup dengan tu, kita kena differentiate apa yang ada dekat dalam dia. Okay, kalau kamu tengok dekat dalam ni, kita ada x, kita ada y. Dua benda yang berbeza. So bila ada dua benda yang berbeza macam ni, apa yang kita kena buat ialah product rule. Kita ada u equals to x, u prime equals to 1, v equals to y. Differentiate y dapat apa? dy over dx lah. So guna product rule kat situ. So formula kita ada x dy over dx plus y. Okay. So right hand side, e to the power of x plus 1. Differentiate exponent. Apa-apa yang kamu buat, kamu tak tahu macam mana pun, bila kita nak differentiate exponent, the first step is to salin balik. Okay. Salin balik, differentiate power dia. So differentiate power, differentiate x kita akan dapat 1. Differentiate y kita akan dapat dy over dx. Okay. So differentiate y sebenarnya dapat 1. Ingat, tapi bila ada y je mesti kena ada dy over dx. Sepatutnya kat sini 1 dy over dx lah. Okay. So sekarang simplify. So simplify kita ada, kita simplify, kita ada 1 over 2, 1 over xy ni kita boleh cancel. X dengan x ni kita boleh cancel. So kita ada 1 over 2 y dy over dx. So ini 1 over xy darab dengan y, kita boleh cancel y, kita ada 1 over x saja, 1 over 2x. So sini sama juga, kita expand ex plus y plus ex plus y dy over dx. Okay. So kalau kamu tengok dekat sini ada dy over dx, dekat sini pun ada dy over dx. So apa yang kita boleh buat, kita akan factorizekan dy over dx kita. So dy over dx, ataupun kamu kena bawa pergi sebelah lah, ex plus y dy over dx ni kita bawa pergi sebelah. Nak factorize terus pun boleh. Kita ada 1 over 2y minus ex plus y. So yang tinggal ex plus y
minus 1 over 2x. Okay, jelas kat sini? So, kita dah factorizekan dy over dx. So, kita tak naklah dalam bentuk fraction macam ni. Kita tak nak fraction yang serabut macam ni. So, kita boleh samakan denominator kita. Kita ada dy over dx. So, samakan denominator atas 1 minus 2y ex plus y over 2y equals to, sama juga sini samakan denominator 2x x plus y minus 1 over 2x. So, sekarang jadikan dy over dx kita subject. So, ini bahagi dengan yang ni. Tapi kita ada fraction, kita boleh darabkan dia. So, kita ada 2x e x plus y minus 1 over 2x. Supposedly bahagikan. So, kita boleh darab and terbalikkan dia. Kita ada 2y over 1 minus 2y e x plus y. So, sini dua-dua boleh cancel. So, kita end up dengan 2x ex plus y minus 1 darab dengan y over 1 minus 2y e x plus y darab dengan x. Okay, so ini final answer kita. Okay. Kalau kamu tak jelas, kamu boleh patah balik, tengok balik, stopkan, tengok satu-satu. Okay. Sebab ini sebenarnya differentiate basic biasa je, as long as kamu tahu nak implicit y tu, nak differentiate y tu, mesti kena letak dy over dx. Yang lain tu basically susun macam biasa je. Okay, kita cuba example 7. Last one, example. Cos 3xy equals to y minus sin xy squared. Determine the value of dy over dx when x equals to 0. Okay, sama juga, implicit. So, kita buat satu-satu. Differentiate cos 3xy. Differentiate cos, kita akan dapat negative sign. So, negative sign 3xy. Tak cukup tu sahaja, mesti kena differentiate yang di dalamnya. Okay. So, differentiate dalam, ada x, ada y. Kena guna product rule. U equals to 3x, U prime equals to 3. V equals to y, V prime equals to dy over dx. Okay. Saya harap kamu boleh buat dah kat sini sekarang. So, product rule kita 3x dy over dx plus 3y. Okay. So, sebelah kanan, differentiate y. Differentiate y dapat 1. So, tinggal dy over dx kat sini. Minus sin xy square. Sin xy square. Differentiate 3 go sin akan dapat positive cos. Positive cos xy square. Okay. So, apa kita kena buat? Kena differentiate dalam ni. Sama juga, benda yang sama kita kena guna power rule. Sorry, product rule. U equals to X. Nampak ke warna oren ni? Okay. U equals to X. U prime equals to 1. Nampak tak? Basically, kamu buat benda yang sama je. V equals to Y square. V prime equals to differentiate y square macam biasa, kita dapat 2y. Tapi sebab dia y, mesti kena letak dy over dx. Okay. So, sub dalam formula kita. Kita ada vu prime. So, y square times 1, kita ada y square sahaja. Plus uv prime. So, x times 2y dy over dx, kita ada 2xy dy over dx. Okay. So, sekarang tinggal nak susun je lah. Expand dulu. Kita expand kan. Kita ada negatif. Sini kita akan dapat 3x sin 3xy dy over dx. And then kita ada minus 3y sin 3xy equals to dy over dx. So, sini kita akan tinggal y square cos xy square. Nampak macam panjang tapi sebenarnya saya expandkan je. So, kalau kamu tak faham tu, cuba fahamkan juga. Cos xy square, padam ya. Cos 2xy cos xy square dy over dx. Okay. Okay, nampak macam complicated tapi sebenarnya kita expand je. Okay. So, dy over dx sekalikan dekat tempat yang sama. So, kita ada
Sini ada dy over dx. Sini ada dy over dx. Sini pun ada dy over dx. Okay. So, kena sekalikan semua ni. So, terus faktoriskan dy over dx siap-siap pun boleh. So, kita ada negatif 3x sin 3xy. Sini dy over dx, which is 1 lah dekat situ, minus 1. And then kat sini kita ada dy over dx juga. So, bawa pergi sebelah jadi plus. Plus 2xy cos xy square. Okay. So, yang tak ada dy over dx tu semua bawa pergi sebelah kanan. Which is kita ada negatif y square cos xy square plus 3y sin xy. 3xy. Okay. Betul dah semua? Okay. So, sekarang tinggal je lah jadikan dy over dx kita subjek. Jadi kita ada minus y square cos xy square plus 3y sin 3xy over negative 3x sin 3xy minus 1 plus 2xy cos xy square. Okay. So, soalan ni tak habis lagi. Soalan kata determine the value of dy over dx when x equals to 0. So, dalam expression kita kat sini ada y juga. So, kena cari y dululah. So, when x equals to 0, macam nak cari y? Pergi kepada soalan asal kita. Soalan asal kita yang ini. Cos 3xy equals to y minus sin xy square. So, when x equals to 0, kita akan dapat cos 0 equals to y minus sin 0. Okay. Daripada soalan asal kamu ni. So, cos 0 sama dengan 1 equals to y, sin 0 sama dengan 0. So, y kita sama dengan 1. So, sekarang bolehlah substitute kan. At x equals to 0, y equals to 0. So, dy over dx sama dengan negative 1. Kita substitutekan negative 1 square cos 0 xy square. 0 times 1 kita akan dapat 0 plus 3 1 sin 0 over negative, ini akan dapat 0. Ada x kat sini kan, minus 1. Sini pun ada x, obviously akan dapat 0. Okay. So cos 0 akan dapat 1. So atas akan dapat negative 1, bawah akan dapat negative 1, which is jawapan dia ialah 1. Okay. So, itu implicit differentiation. Nampak macam complicated, tapi sebenarnya basic yang kamu kena tahu, kalau ada y, kita kena letak dy over dx. Okay, itu basic dia. Ya, basically yang lain tu ialah susun je. Okay, saya nak kamu cuba soalan example 8 ni. Boleh pause, screenshotkan. Saya akan tanya nanti dalam kelas, the next class kamu. Okay, itu je.